perlu melakukan sumpah berdarah bagi melambangkan tak setia, patuh dan menghormati ketua sebelum diterima menjadi ahli. Itu syarat kemasukan yang dikenakan kumpulan kongsi gelap yang aktif melakukan pemerasan, samun dan pergaduhan di Selangor, iaitu Geng 24 Bukit Raja. Kumpulan itu didapati turut menyasarkan keahlian dalam kalangan remaja belasan tahun dengan tawaran pelindungan, pengaruh, kuasa dan kewangan. Ketua Polis Selangor, Dato' Arjunaidi Muhammad berkata kegiatan kumpulan terbabit terbongkar baru-baru ini susulan kes rusuhan di sebuah pusat hiburan di Setia Alam pada 19 September 2020. Katanya kejadian yang berpunca daripada kutipan wang pelindungan premis itu membawa kepada penahanan 50 individu sepanjang Ops BD yang berlangsung sehingga Khamis lalu. Mungkin gambar yang kita paparkan itu gambar yang daripada kat dalam tu nampak macam muda, macam kanak-kanak kan? Tapi umurnya dah, ada dah lebih 17, 18, dah lebih 20 pada dia. Okay? So kita minta kepada orang ramai, sekiranya ada apa-apa maklumat tentang mereka ni, sila hubungi Badan Penyiasat iaitu Inspektor Cariman, Cariman Mat Yunus di talian 0123480281.